Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Insya-Allah hari ini saya Ifah binti Mawlawi ingin membentangkan tugasan 2 bagi kursus Pentaksiran dalam Pendidikan Islam Sekolah Rendah. Uh, Insya-Allah dalam taj uh, tajuk saya adalah isu pentaksiran dalam aspek kualiti dan kredibiliti. Ilustrasi. Dengan dalam pembentangan ini saya ingin membentangkan tentang pengenalan pentaksiran dalam pendidikan. Yang kedua, konsep kualiti dan kredibiliti dalam pentaksiran. Yang ketiga adalah Al-Quran dan Hadis yang berkaitan dengan konsep ini. Seterusnya, isu-isu kualiti -isu uh, dan kredibiliti. Uh, dan seterusnya, penyelesaian, langkah penyelesaian dan akhir sekali tentang kesimpulan. Baiklah, uh, uh, pertamanya saya ingin membentangkan tentang pengenalan. Jadi pentaksiran merupakan satu proses mendapatkan maklumat dan seterusnya membuat penghakiman serta mempertimbangkan tentang produk sesuatu proses pendidikan. Pentaksiran juga merupakan satu proses untuk mendapatkan gambaran tentang prestasi pelajaran pembelajaran seseorang pelajar dalam sesuatu subjek atau aktiviti pembelajaran. Dan pentaksiran ini penting dalam sistem pendidikan kerana membantu menilai pencapaian dan perkembangan murid. Jadi di sini kita tahu pentaksiran adalah seperti penilaian uh, seperti PBD pentaksiran bit darjah uh, pentaksiran berterusan uh, ataupun ujian uh, bagi kita menilai adakah pelajar kita dapat mencapai objektif yang telah ditetapkan dan kita tengok pelajar dapat uh, memperoleh kemahiran apakah kemahiran yang pelajar dapat Uh, kita tengok pencapaian murid lah, petaksiran ni. Tujuan dia adalah untuk melihat pencapaian murid. Uh, seterusnya, uh, saya masuk kepada konsep kualiti dan kredibiliti dan petaksiran. Baiklah, apakah maksud kualiti dan petaksiran? Kualiti dalam petaksiran melibatkan ketepatan dan kesah kesahan instrumen Ya ini ujianlah, kejelasan objektif pembelajaran serta keupayaan mengukur kemahiran pelajar secara menyeluruh itu masuk kualiti. Jadi uh, jika pelajar dapat mencapai objektif pembelajaran dan uh, dapat uh, berupaya uh, memperoleh satu kemahiran. Jadi macam mana kita nak tahu? Melalui a uh, pentaksiran tu. Dia berkualiti ke tidak? Jika berkualiti maksudnya objektif yang hendak di, dicapai tu lah. Jadi itu kita ukur dari segi kualiti pentaksiran. Dari seterusnya, credibility. Credibility melibatkan ketelusan dalam pelaksanaan, ketepatan dalam menilai pencapaian dan keadilan dalam pemberian markah. Jadi di sini credibility kita tengok, kita lihat dia ketelusan. Dia boleh percaya ke tidak? Um, satu uh, pentaksiran ni. Ha. Jadi uh, itu adalah konsep kualiti dan credibility. Seterusnya. Dalam Al Quran uh, di sini saya um, saya bawakan dari surah Al-Anbiya uh, ayat ke-47. Di sini saya rasa sangat berkait rapat ha, dengan pentaksiran. Allahu minasyaitan uh, maaf uh, dari sudut Kualiti uh, dan kabiliti. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. ورضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين لأن إن الله akan mengadakan neraca timbangan yang adil untuk menimbang amal makhluk-makhluk pada hari kiamat maka tidak ada diri sesiapa akan teranaya sedikit pun dan jika amalnya itu seberat biji sawi sekalipun nescaya kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung dan cukuplah kami sebagai penghitung di sini um, baiklah di sini kita sendiri pun akan ditimbang Uh, Amalannya di ahi, hari akhir hari akhirat nanti itu akan memasukkan pertaksiran secara adil. Jadi seterusnya al hadis. Maknaha bi wa anhabi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man hamala alaina as-silah fa minna wa man ghashana fa minna. Rasulullah SAW sabda barang siapa yang mengangkat senjata melawan kami, maka ia bukan dari golongan kami. Dan barang siapa yang menipu kami, maka ia bukan golongan kami. Jadi, jika kita tidak menjaga ada penipuan di sudut pentaksiran dan sebagainya, tidak telus, jadi mana rasyana falis Siapa yang menipu? Apa menipu ni tidak baiklah kan? Jadi, bukan dari golongan kami. Ini yang saya saya dapat kaitkan dengan isu kredibiliti isu Kualiti dan kualiti. Ha. Seterusnya. Um, baiklah. masuk Masukkan isu-isu kualiti dalam pentaksiran. Apa isu yang sering berlaku lah. Isu kualiti dalam pentaksiran. Yang pertama guru tidak yakin dalam menjalankan pentaksiran. Okay. Apabila, kenapa guru tidak yakin? Kerana guru ni dia tidak bersedia. Dia tidak tahu bagaimana pentaksiran. Uh, sekarang ni kita tahu uh, PBD kan dia agak uh, susah untuk dilaksanakan kan susahlah dia macam agak berat untuk dilaksanakan kerana guru banyak mempunyai banyak kerja dan sebagainya jadi biasanya guru tidak bersedia untuk berubah kepada pentaksiran baru kerana kurangnya pengetahuan dan kemahiran dalam menaksir itu bila kurangnya jadi bila apabila guru tidak yakin bagaimana kualiti pentaksiran tu um, ingin berkualiti bagaimana satu pentaksiran itu ingin menunjukkan kualitinya jika guru pun tidak yakin menjalankan pentaksiran. Seterusnya, so, instrumen pentaksiran tidak sahih dan tidak reliable. Reliable Re ni maksudnya tidak boleh dipercaya. Yang pertama adalah item atau soalan tu sendiri tidak mengukur objektif pembelajaran. Ha, tidak mencapai standard. Yang kedua, soalan atau tugasan tidak sesuai dengan tak pelajar. Mungkin uh, pelajar uh, dajah satu, kita bagi soalannya mungkin terlalu susah untuk mereka. Contoh. Ataupun Ah, uh, bisa begitulah. Seterusnya keputusan berbeza bergantung kepada situasi atau pemeriksa. Bergantung kepada cara pemeriksa itu menandakan soalan dan sebagainya. Jadi benda ini mempengaruhi kualiti dalam pentaksiran. Seterusnya, kaedah pentaksiran yang kurang efektif. Jadi apabila terlalu gantung pada sesuatu uh, instrumen, Contohnya peperiksaan bertulis. Jadi kat sini boleh menjadikan satu kelemahan kerana ia tidak menggambarkan keseluruhan kebolehan dan potensi pelajar. Jadi seterusnya, isu isu kredibiliti dalam pentaksiran. Yang pertama tidak terus dalam pemberian markah, yang iaitu kriteria pemarkah tidak jelas. Yang kedua pemarkahan tidak konsisten antara pemeriksa dan seterusnya pemberian markah tidak adil bagi tekanan luar seterusnya ataupun persekitaran luaran seterusnya uh, bias dalam pentaksiran isu yang kedua uh, penilaian berdasarkan persepsi peribadi penilaian yang dibuat berdasarkan persep peribadi. persepsi pribadi. Uh, persepsi contohnya disuka pelajar tu pelajar ni baik jadi dia lebihkan markah untuk pelajarnya uh, tidak boleh ya. Eh? seterusnya diskriminasi berdasarkan latar belakang pelajar pelajar ni kaya dilebihkan ha, uh, macam tu macam mana dia tidak boleh percayalah benda tu kan uh, pentaksiran tu. Okey. Seterusnya pengaruh faktor luaran seperti keadaan emosi guru. Contohnya guru di tekanan dan ataupun ada masalah luaran lah. Jadi ini mempengaruhi sebenarnya ketidakpercayaan dalam pentaksiran ni. Seterusnya bagaimana penyelesaian? Yang pertama latihan berterusan kepada pendidik dalam membangunkan instrumen pentaksiran yang berkualiti. Yang kedua, Pemantauan, pemantauan yang konsisten, pemantauan yang kerap yang dan meluruh dapat menjamin kualiti pentaksiran. Yang ketiga, menggunakan instrumen yang sah dan dipercayai. Guru perlu mencari maklumat instrumen yang sah dan dipercayai. Yang keempat, menjalankan pentaksiran secara adil. Perlu jujur dan ikhlaslah dalam menilai setiap anak muridnya. Seterusnya, penyelesaian. Yang seterusnya, perancangan dan kepimpinan telus. Pihak pentadbiran sekolah harus Uh, menunjukkan uh, gaya kepimpinan yang baik supaya dapat memberi motivasi kepada guru untuk uh, Menghasilkan uh, Pertaksiran berkualiti dan uh, lah. Muj seterusnya, mewujudkan garis panduan yang lengkap Mewujudkan garis panduan yang lengkap dan terperinci untuk menjalankan pertaksiran Seterusnya, menjalankan pertaksiran secara adil, berjujur dan ikhlas dalam menilai setiap anak muridnya Dan um, Mengamalkan prinsip kelulusan dan keadilan dalam permukaan dan keseluruhannya penting bagi golongan pendidik menjaga kualiti dan kredibiliti dalam pentaksiran bagi menjamin sistem pendidikan yang adil dan berkualiti Kepulauan menunjuk kepada prinsip Islam dalam memastikan pentaksiran yang amanah dan bertanggungjawab dalam dilaksanakan Peranan semua pihak dalam memastikan pentaksiran yang berkualiti sangat diperlukan bagi melahirkan modal insan yang berjaya. Akhir sekali, ini adalah rujukan Rina rujukan di akhir kali. Di atas dahan burung tempua melihat rusa tepi pergi. Salam perpisahan untuk semua di lain masa bersua lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.